Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diagnosis yang tepat bukan sahaja memastikan pesakit menerima rawatan yang sesuai, tetapi ia juga membantu mengelakkan komplikasi yang boleh membahayakan nyawa. Menurut Menteri Kesihatan, setiap tahun di seluruh dunia terdapat jutaan kes diagnosis yang tidak tepat menyebabkan masalah serius termasuk pemberian rawatan yang tidak sesuai pengabaian terhadap keadaan kesihatan yang kritikal dan juga boleh membawa kepada kematian. Berucam pada pelancaran sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia 2024 yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jafar menjelaskan kesilapan dalam penjagaan kesihatan merupakan salah satu penyebab utama komplikasi dan kematian yang boleh dicegah. Kesilapan diagnosis juga boleh memberi impak yang besar. Bukan saja dari segi kos rawatan yang meningkat, tapi juga boleh menyebabkan pesakit untuk berada di hospital dalam tempoh jangka masa yang lama. Dan boleh memberikan kesan psikologi, bukan saja kepada pesakit tersebut, bahkan juga kepada ahli keluarga mereka. Oleh yang demikian, intervensi perlulah dilakukan untuk memperbaiki keselamatan pesakit merujuk kepada langkah-langkah untuk melindungi pesakit daripada kesilapan, jangkitan dan insiden yang boleh berlaku dalam sistem kesihatan. Majlis diselajurkan dengan perasmian unit pengambilan darah. Sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia dijangka dapat meningkatkan kesedaran orang ramai dan warga bidang kesihatan mengenai kepentingan keselamatan pesakit. Tema sambutan tahun ini menambah baik diagnosis untuk keselamatan pesakit memfokuskan kepada kepentingan dan ketepatan diagnosis dalam penjagaan kesihatan demi melindungi keselamatan pesakit. Beberapa inisiatif telah dilaksanakan di bawah Plan Strategik Kementerian Pendidikan 2023-2027 dalam mendukung misi kementerian iaitu untuk menyediakan pendidikan berkualiti dan holistik untuk kehidupan pelajar yang bermatlamat. Perkara itu dikongsikan oleh Menteri Pendidikan pada sesi muzakarah bersama ahli-ahli majlis mesyuarat negara yang berlangsung di pusat tingkatan enam lain rombongan diketuai oleh yang berhormat Awang Haji Muhammad Saleh bin Haji Osman. Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Teng Hajaromaiza binti Haji Muhammad Saleh dalam ucapannya juga menyentuh penglibatan secara berterusan ahli-ahli yang berhormat, para ibu bapa, penjaga dan masyarakat amat diperlukan dalam mendukung dan merealisasikan visi Kementerian Pendidikan, pendidikan berkualiti negara progresif sesi muzakarah diadakan dalam suasana selaturahim dan secara terbuka bagi perkongsian maklumat cabaran dan cadangan yang bakal memberikan manfaat kepada Kementerian Pendidikan. Islam menggalakkan keseimbangan mental dengan memberi perhatian kepada aspek kerohanian. Penekanan kepada amalan kerohanian dan penerapan terapi Islam dalam kehidupan seharian perlu dihayati oleh individu dalam menghadapi kesukaran hidup seharian. Perkara itu antara intipati ceramah bertajung Hashtag Lakasta Santai semasa forum daerah-daerah sempena Majlis Ilmu 2024. Acara berlangsung di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Mokim Bangar Daerah Temburong. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Ceramah disampaikan oleh tiga ahli panel yang mengetengahkan kesihatan mental. Forum daerah-daerah diadakan bagi menyamarakan lagi sambutan Majlis Ilmu sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Mahamulia ke-78. Berawal Kawalan Narkotik BKN meneruskan lagi operasi SPEDO berikutan penahanan dalang utama operasi pada 9 Ogos lalu. Operasi susulan telah dijalankan bermula 17 Ogos dan setakat ini telah menahan tujuh individu berusia 25 hingga 33 tahun yang dipercayai terlibat dalam kegiatan pengedaran dada yang dijalankan oleh sindiket tersebut. Operasi susulan telah merampas 3.74 gram syabu alat perkakas untuk menyalahgunakan dadah. Beberapa unit telefon bimbin, beberapa keping kad debit dan satu unit komputer riba dipercaya digunakan dalam menjalankan kegiatan pengedaran dadah. Jumlah dadah yang dirampas adalah tidak signifikan kerana individu yang berkaitan dengan sindiket tersebut diketahui dalam keadaan bersiap sedia untuk ditangkap dan dengan itu tidak menyimpan dada bersama mereka. Hasil dari siasatan lanjut, selain daripada menjalankan kegiatan pengedaran dada di negara Brunei Darussalam, sindiken itu turut beroperasi, membekalkan dan mengedarkan dada kepada penuntut-penuntut negara ini yang menuntut di beberapa institusi pengajian di negara jiran. Salah seorang tangkapan operasi susulan merupakan penuntut berumur 24 tahun yang sedang menuntut di salah sebuah universiti di negara jiran. Suspeng telah ditahan oleh BKN pada 18 September lalu kerana didapati terlibat dalam kegiatan pengedaran dada yang dijalankan oleh sindiket itu di negara jiran. Dalam kesempatan ini BKN mengingatkan kepada semua rakyat negara ini, terutama penuntut di luar negara, untuk menjauhi diri daripada kegiatan penyalahgunaan dan pengedaran dadah. BKN tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan ke atas sesiapa sahaja yang terlibat dalam jenayah dadah tanpa mengira status dan kedudukan. Seorang lelaki tempatan Seroji bin Haji Setia, defendant berumur 52 tahun, disabitkan bersalah atas lima kesalahan di bawah Seksyen 165 Kanun Hukuman Jenayah Bab 22. Defendant didakwa pada 2 Mac 2023 selepas siasatan oleh Biro Pencegah Rasuah selesai. Defendant mengaku tidak bersalah atas semua pertuduhan dan menuntut dibicarakan. Pihak pendakwaan memanggil 21 orang saksi dan mengemukakan keterangan bahawa defendan seorang ketua pengimigresian kanan di Jabatan Migresian dan Pendaftaran Kebangsaan Kementerian Dalam Negeri telah menerima tanpa pertimbangan RM100 daripada seorang pengurus sebuah agensi pekerjaan yang berkaitan dengan fungsi rasminya sebagai ketua bahagian pas kerja. Selain itu, Defendant telah beberapa kali antara tahun 2021 dan 2022 memperoleh tanpa bayaran barang berharga lain iaitu tiga gulung permaidani dengan anggaran nilai RM1,420, lima gulung permaidani bernilai RM1,344, per sarung cushion sofa dengan anggaran nilai RM650 dan sarung cushion tempat duduk kereta daripada Daisham Dekos Nebrahan yang berkaitan dengan fungsi rasmi defendant sebagai ketua bahagian pas kerja di jabatan tersebut. Defendant didapati bersalah atas semua pertuduhan selepas perbicaraan di hadapan Yang Arif Majistret Kanan Haja Azrima binti Haji Abdul Rahman. Pendakwaan kes dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Haja Ronsaima binti Haji Abdul Rahman dan defendant diwakili oleh Peguam Bela Ahmad Basuni bin Haji Abbas. Mahkamah menetapkan sebutan lanjut kes pada 19 Oktober 2024 untuk kedua-dua Peguam mengemukakan hujah-hujah mitigasi dan hukuman. Sementara itu, seorang lelaki warga negara India, Balagurunathan Jayaraman, defendant berumur 51 tahun, hadir di Mahkamah Magistrate Bandar Seri Bengawan dan mengaku tidak bersalah atas kesalahan di bawah Seksyen 6 B Akta Pencegahan Rasuah Bab 131. Pertuduhan dikemukakan terhadap defendant yang merupakan salah seorang pengarah syarikat Sri Guru Sdn. Berhan selepas Biro Mencegah Rasuah menerima laporan dari Perjabatan Buruh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri berhubung defendant yang telah memberi rasuah kepada seorang pemeriksa buruh berjumlah RM50 pada 5 Oktober 2022 sebagai ganjaran untuk mempercepatkan proses permohonan lesen pekerja asing defendant untuk syarikatnya. Pendakwaan diwakili oleh pegawai pendakwa Tia Teng Chion. Manakala defendant tidak diwakili oleh mana-mana peguam. Mahkamah Majestrin menetapkan 28 Oktober ini untuk sebutan kes bagi menetapkan tarikh perbicaraan. Defender juga diperintahkan untuk direman di penjara Maraborong kerana tidak dapat mengemukakan jaminan atau mendapatkan dua penjamin tempatan. Tahun ini genap usia penubuhan Masjid Suri Sri Begawan Raja Pengiran Anak Damin ke 10 tahun. Sempena penubuhan tersebut, masjid berkenaan mengadakan hari terbuka selama dua hari. Perasmiannya disempurnakan oleh Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsin Setiausaha usaha tetam Kementerian Kesihatan. Beberapa aktiviti menarik mengisikan hari terbuka tersebut antaranya kempen derma darah, pameran kesihatan, ceramah dan jualan. Hari terbuka dikendalikan oleh jawatan kuasa tamir masjid berkenaan bagi memperkenalkan masyarakat tempatan akan keindahan Islam dan peranan penting masjid sebagai pusat ibadah dan tempat perkumpulan masyarakat. Kebijaksanaan dalam membahagikan masa antara kerja dan keluarga ditekankan dalam forum Mind to Heart 2.0 Anjuran Universiti Islam Sultan Sharif Ali, UNISA. Forum bertajung tugas apapun anak utamakan sempena Hari Kesihatan Mental Sedunia itu berlangsung di UNISA. Hadir Deng Dr. Hajar Lili Suzana binti Haji Syamsu, penolong rektor hal ehwal pelajar dan alumni UNISA. Forum juga menyentuh cara menghadapi keadaan keluarga yang toksik dan perbezaan mendidik anak pada zaman dahulu dan zaman era digital yang semakin pesan. Anugerah Perniagaan Inklusif ASEAN 2024 sebagai pengiktirafan kepada inisiatif Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah dalam membantu golongan yang kurang berkemampuan dan berpendapatan rendah untuk memulakan perniagaan melalui program Sara Diri. Ia juga sebagai pengiktirafan yayasan sebagai salah sebuah organisasi untuk menerima anugerah berkenaan dalam kalangan negara ASEAN yang lain. Penyampaian anugerah tersebut berlangsung baru-baru ini di Vientiane Republik Demokratik Rakyat right Laos. Menurut pemangku penolong pengarah urusan, perkhidmatan kebajikan dan pembangunan sosial, Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah, program sara diri diperkenalkan untuk membantu mereka yang berminat dalam bidang keusahawanan sejak 2015. Sehingga kini Uh, Yayasan Sotong Digital Bukyah telah membantu lebih kurang uh, ser melebihi 145 keluarga yang berkecimpung dalam keusahawanan perniagaan kecil yang mana uh, di program ini telah uh, diiktiraf sebagai oleh Jatan Kuasa Asean Inclusive Business Award melalui skim pembiayaan kebajikan. Bantuan keusahawanan Yayasan uh, telah membelanjakan lebih kurang melebihi daripada uh, half a million untuk membantu keusahawanan melalui program-program keusahawanan yang di, dikendalikan yang diberikan kepada penerima-penerima bantuan Yayasan. Persoalan tentang rezeki adalah satu perkara yang menjadi kerisauan kebanyakan manusia oleh kerana sifat rezeki yang tidak dapat dijangkakan. Perkara tersebut antara intipati Tazkirah Malam Munajat ke-155 Anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama. Tazkirah disampaikan oleh Awang Ahmad Muzaffar bin Haji Marsidi, Pegawai Perkembangan Ugama Pusat Dakwa Islamia. Menyertai acara berkenaan, Pangeran Abdul Rahim bin Piran Haji Tua, Pengerusi Jawatan Kuasa Keagamaan Unified National Networks UNN Sendirian Berhad, turun mengimarahkan acara para pegawai dan kakitangan UNN, Jawatan Kuasa Takmir dan jemaah dari Masjid Pihan Khatim Abdullah Kampung Kulapis, Masjid Kampung Sungai Hancing, Masjid Kampung Telisai Tutong, Masjid Kampung Limau Manis termasuk 67 surau dan balai ibadat di seluruh negara. 75 pelajar dari sekolah-sekolah agama kawasan Brunei Empan yang mengalami masalah penglihatan menerima sumbangan kacamata sempena memperingati Hari Penglihatan Sedunia yang diadakan pada 13 Oktober setiap tahun. Majlis penyampaian sumbangan berlangsung di Sekolah Agama Pengiran Anak Putri Amal Mikalsum Al-Islam Kampung Mulaun. Sumbangan merupakan inisiatif syarikat Perfect Vision Brunei membantu murid-murid yang mengalami masalah penglihatan agar mereka dapat mengikuti pembelajaran dengan lebih baik serta meningkatkan kesedaran kepentingan penjagaan mata dan penglihatan dalam kalangan masyarakat. Beberapa warga negara asing ditahan dalam operasi Kaban yang dijalankan oleh bahagian penguat kuasa undang-undang di tiga kawasan berasingan. Operasi yang dijalankan oleh bahagian penguat kuasa undang-undang Bandar Seri Begawan di sebuah bengkel kereta di Mukim Gadong B menahan tiga warga negara asing. Dua daripadanya dipercayai melakukan kesalahan bekerja tidak mengikut jawatan yang tercatat dalam pas kerja manakala seorang lagi gagal mengemukakan dokumen sah dan melakukan kesalahan bekerja bukan dengan majikan asal dan bekerja tidak mengikut jawatannya tercatat di dalam pas kerja. Semasa operasi di bilik sewa dan rumah sewa di Mokim Pengkalan Batu, Mokim Kilanas dan Mokim Sengkorong, bahagian penguatkuasa undang-undang Bandar Seri Bengawan menahan tujuh warga negara asing lima daripadanya dipercayai melakukan kesalahan tinggal lebih masa setelah pas migration manso dan bekerja bukan dengan majikan asal yang mana dua orang daripadanya gagal mengemukakan dokumen yang sah. Manakala dua individu dipercayai melakukan kesalahan bekerja menggunakan pas lawatan sosial. Sementara itu, tiga warga negara asing ditahan oleh bahagian penguatkuasa Undang-Undang Kuala Belain semasa operasi menyasarkan projek pembinaan garage di Mukim Kuala Blain. Individu pertama dipercayai melakukan kesalahan tinggal lebih masa di negara ini. Individu kedua pula dipercayai melakukan kesalahan bekerja dengan majikan lain. Sementara individu ketiga dipercayai melakukan kesalahan bekerja menggunakan pas lawatan sosial dan tinggal lebih masa di negara ini. Individu itu juga bertanggungjawab mengambil dan menggaji individu pertama dan kedua bekerja di projek pembinaan berkenaan. Kesemua warga negara asing dibawa ke bahagian penguatkuasa kuasa undang-undang bagi siasatan lanjut. Lima buah syarikat dan 22 individu dikenakan kompaun kerana melanggar Akta Kesalahan Kesalahan Rampayan Penggal 30. Kesalahan tersebut didapati semasa operasi berasingan yang dijalankan oleh bahagian perlesenan dan penguatkuasaan Jabatan Daerah Brunei dan Muara di kawasan Mukim Sengkurong, Mukim Kilanas dan Mukim Pengkalan Batu. Syarikat Serimbun Enterprise, Badan Tanmia, Syarikat Hing Jaya Sdn Berhad dan Gina Corporation Sdn Berhad masing-masing didenda RM2000 manakala Mac Berjaya Contractor didenda RM6000. Tiga individu masing-masing dikenakan kompaun RM1,000. Dua individu masing-masing dikenakan RM500. Manakala 17 individu lagi dikenakan kompaun RM100 setiap seorang. Mereka diberikan tempoh tujuh hari untuk menjelaskan denda tersebut. Jabatan Tanah memaklumkan kepada orang ramai waktu kaunter penerimaan pembayaran di kesemua pejabat-pejabat tanah daerah di kemas kini. Bagi kaunter penerimaan pembayaran, kaunter akan dibuka pada hari Isnin hingga Khamis mulai 8 pagi sehingga 11.15 pagi kecuali pada hari Sabtu iaitu sehingga pukul 10.30 pagi. Manakala pada waktu petang kaunter penerimaan pembayaran pada hari isnin hingga Sabtu mulai pukul 1.30 petang hingga 2.30 petang bagi kaunter perkhidmatan waktu beroperasi seperti biasa dan tiada perubahan waktu ke semua pejabat tanah daerah akan dibuka setiap hari kecuali pada hari jumaat Ahad dan hari kelepasan awam maklumat lanjut layari laman sesawang jabatan tanah www.land.gov.bn